Jugigoppa Park ninarai anginga yan sokjok sokade jugigoppa park ko na simang nakang naga teman gen ga su pa bia prangkong na simang na misot gen na simang skip kagi jan na simang yang rembo ya video de ga su na singa bening men na simang skip kagi jan yang rembo mandirang bang i di pengat ngani nina geta bara-bara pator hei dolong nih tembok dolong wan dolong ru dolong dak depa nek sok nek sok dak pator long trail gari pe yang hunde kamu hunde ya ni bang jok ba yang jok pat इधर जाना है कहाँ जाना है इधर रास्ता है दो है ओ वन भैया जुगी कोपा यान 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 जोगी कोप कोपा हुआ है वाह मंत्रांग नहीं तुमको ना Nenon sekarang juga ko gopi muna don nua na nenon ini aku juga kupa muna ha jogi juga suci ni muna ni ko yano kopi don na ya hei ya dah semua mikir nak temen ya hei yano juga ko don kopi don na Nah, so nakat nak teman nengah, hei, tolong ya kita riba, ya aku badi pak Ena, cengaya juga aku pun lah, juga aku kop kopap ya pun lah, sopa jok, nasi mang nakat nak nengah, tu, tu ni nakat ya. Hai, wah kosak cima. Nak buat apa lagi tu nengah? Kita, wah, kita tu ini, kan apa? Apa kata? Hari.
Ya, wah, mandi dong adik ada. Mandi Pak Di. Hah? Hai, mandi Pak. Hah? Mau akan apa mandi dong? Ni nak apa? Iya, kita hawi ya ha. Hai kita ini. Hai kita. Makhluk jarang banget dia. Sok ni sok pilih dekat suap yap deh. Mai keluarkan kena. Hai Jugi Gopa tolong ni naik pak, umai bukan ni naik pak. Jugi Gopa kau kasih jok. Habri mata kasih biar dia pang deh. Aram kunci kau benit kau benih. Wah Judy, kunci tak kenal. Kau arah kau ni kawan, amram orang si jok. Mai kau kan kan. Yo, gemuk dia apa lah? Sagar tak kaya. Sagar mancah kon. Akan mancah jok. Air wah si kundi tini bo. Oh, biar tak sih. Sengat awak nak hati ni kan? Tuk sih. Pasca waktu ni si jok mu akan mancah kubah. Sagar, sagar itu kan sagar. Oh, hey, orang kau tu naik mana sini? Ramai orang dong play ni, bu. Orang kau terang aja. Aro ini mati, pahai cetam saya tunggu timu. Tak batu pak. Rumai ker, tukun awak. Siapa ni? Rumai ker, mana nama ha? Jadi, rumai di. Pasir ni ha. Rumai di sini pasir itu kan ok. Ah, biar tegak saya mengulurin kau suai deh. Maka kan kena hati saya tak ada ni kena. Harus dong kamu dong aja, anca. Kadu manjuk kalau misalnya nak. Mang betul betul nak dijual di. Es but mang betul betul. Yang nak kadu ni kan, hari nak kita gup betul saya hi orang. Oh, sudah sudah. Di mana itu nak? Di kuba. Yerok pen kau nak nak kau nak deh, nak kadu cokelat. Ya. Cintan lembang pula. Kaya jenis pujau, kamu kena kaya jok. Aro nak beti cuci barang nak kamu dong ada. Awal beli misal tu nih. Hey, orang buat siapa? Pak tinggal di siapa? Wah. Ayo kamu kena ansir lah. Ini tempua. Harus berbeli ini tu. Sal dengan yang jok mo. Wah yang cecik tak yang suatu tak karung jok. Hmm.
Baca mereka canggih tangan ni terbuka semua. Si bola rau hati juga. Sini ngah tung tukar orang ni. Dah. Badi tadi angat ngate. Hai, nama di kacau ni jenok mo. Hai, orang ni terbuka. Nyerang kawas sapa ka singa. Ya de bolbolin ni naga shua ka mo chikon. Ai ya ga shuma chede. Ya gamakan aro manu achi dini bu. Ne shigon dongina tolong khana minute tok dei. Ini boy ya kasua, real garis apa? Nirkna mana jok, tasha? Oh, hai, yang dia real ya ten, real garis pasai jok. Acha real garis nirkna mana? Kamera nak cama?